Terima kasih Tan Sri Yang Di-Pertua. Kota Tinggi meminta agar Menteri Kewangan menyatakan berasaskan pembentangan bajet 2017 pada hari Jumaat yang lepas, berapakah sebenarnya jumlah hutang negara dan jumlah jaminan kerajaan dan apakah tujuan hutang dan jaminan tersebut? Silakan Yang Berhormat, 3 minit. Tuan Yang Di-Pertua, kedudukan terkini jumlah hutang kerajaan persekutuan pada akhir Jun 2016 adalah sebanyak RM655.7 bilion atau 53.2% daripada KDNK. Daripada jumlah berkenaan, 95.9% atau RM628.8 bilion adalah hutang domestik, sementara 4.1% lagi atau RM26.9 bilion merupakan pinjaman luar pesisir. Kedudukan hutang kerajaan persekutuan kekal terurus dan dikategorikan sebagai negara keberhutangan sederhana. Hutang yang dibuat oleh kerajaan persekutuan adalah bertujuan untuk membiayai defisit berikutan kekurangan hasil bagi menampung perbelanjaan pembangunan kerajaan. Pinjaman yang dibuat untuk membiayai pembelajaran pembangunan adalah perbelanjaan yang produktif yang dapat menyokong pertumbuhan ekonomi dan dapat memanfaatkan rakyat seperti pembinaan sekolah, hospital, jalan raya dan empangan. Selain itu, secara tidak langsung ia memberi manfaat kepada sektor swasta melaksanakan pelbagai program dan aktiviti ekonomi. Untuk makluman Ali Yang Berhormat, jumlah jaminan yang diberikan oleh kerajaan sehingga Jun 2016 ada sebanyak RM180.9 bilion atau 14.7% daripada KDNK. Jaminan tersebut diberikan terutamanya pada entiti awam yang melaksanakan projek infrastruktur seperti dana infra, prasarana dan PTPTN yang terlibat dalam pembinaan infrastruktur seperti MRT, LRT dan penyediaan pinjaman pelajaran untuk pendidikan di peringkat tinggi. Dan itu, kerajaan terus komited untuk memastikan paras hutang kerajaan persekutuan tidak melebihi 55% daripada KDNK. Bagi memastikan paras hutang kerajaan persekutuan kekal rendah dan terus, langkah konsolidasi fiskal akan terus diamalkan bagi mengurangkan paras defisit secara berperingkat. Kota Tinggi, 31. Tuan Sri Ketua, apakah langkah-langkah kerajaan bagi mengelakkan jumlah hutang kerajaan terus meningkat pada masa akan datang? Yang Amat Berhormat, 2 minit 30 saat. Tuan Yang Betul. Kerajaan akan ambil beberapa langkah. Pertama, untuk memastikan bahawa perbelanjaan mengurus kita tidak melebihi daripada hasil. Maknanya kita mesti mempunyai surplus, Tuan Yang Betul, dari segi akaun semasa kerajaan. Kedua, kita mesti tentukan bahawa pinjaman itu digunakan untuk mengembangkan ekonomi, menambahkan lagi kegiatan ekonomi negara. Dan di samping itu juga, kita juga memberi keutamaan kepada pinjaman dalam negeri. Dengan langkah-langkah sedemikian, termasuk juga perbelanjaan yang berhemat, cekap dan berkesan, mementingkan outcome, insyaAllah kita dapat menguruskan hutang negara dalam keadaan yang terkawal, insyaAllah.